I'm on a grind and I never stop. Through the struggle to the very top. Get to the spot I ain't falling on. Get to the place I ain't flipping on. Vai nel cellulo, vai. Ehi, non mi devo accettare i sia. Sì, lo hai, vai nel cellulo. Kita pergi kita nang nahan nami. Kita pergi kita nang nahan takat ni internet tu wajib orang mahu ro. Aduh kita tu ambau yang dah kita. Baris sekarang kan dah minggu dah kan pun mutalu. Kita share tu ni no. Tahu si aduh main tak tahu si. Ah pasi orang pipi umi yang kita pasi pun sama ini kongkong ini bima. Maya merak tu paman kan mui ni ini tuk tuk kan noi ni mana nami kan kita ni mana tuan tu gaya bukan. Eh share tu wajib tu. Lontut ke. Thank you. All of my brothers gon' sign. But the ain't.